Okay, you better check this one first Your X1, Y1 Langkah pertama adalah check garisan ini terlebih dulu And then, bawakan kaedah kita dah ajar So, saya ringkaskan Garisan ni perlu dilukis di sebelah belakang sana Ruang saya tak ada eh So, kita andaikanlah garisan tu wujud di sana Sepanjang-panjang drawing kita pada pandangan atas Okay, di samping tu Kalau you perhatikan rajah kita adalah rajah pandangan atas dan juga pandangan hadapan. So kalau kita tanya awak um, kategori ataupun jenis pandangan tambahan, you dah boleh kenal pasti dia. Dia adalah kategori pandangan tambahan ketinggian. Sebab kita akan ambil ketinggian. Nampak eh? So nak tentukan XY, saya dah bagi tahu hari tu, seolah-olah kita letakkan pensel kita berada melentang macam ni, kita golek-golekkan. So bila dah golek-golekkan gitu, keadaan dia for sure akan berada Uh, let's say I'm choosing uh, right here. Ha, saya pilih bawah lah pula. XY saya katakan dia berada di sebelah bawah. Nampak eh? So cara pelabelan, make sure awak labelkan mengikut kaedah yang betul. X mestilah berada di sebelah kiri. Dan Y sebelah kanan kita. Itu adalah kaedah melabel. Boleh nampak eh? Saya try uh, to make it... Um, sebesar-besar yang mungkin lah dia punya rajah ni. So that's why saya letak betul-betul border kat sini. So awak nampak eh pada paparan awak XY saya yang kala merah di sini. Boleh kelas? Boleh. Tanya nyawa ha, boleh. Boleh. Okay. Good, good. Okay so seperti biasa kita akan gunakan uh, peralatan uh, uh, ni lah set square kita untuk membentuk 90 darjah. Ha, nampak ni bila saya check memang 90 darjah. Saya bolehlah ringkaskan di sini. Tapi awak menggunakan dua set square seperti mana yang kita dah ajar. Okey. So saya panjangkan sedikit. Okey start daripada sini kita akan lukis garisan unjuran kita. Let's say I'm choosing um, Okay, yeah nipiskan sedikit lah. Sebab ini semua uh, merupakan garisan binaan sahaja. Saya boleh uh, saya boleh lukis takat tu je. Nampak? Saya tak lajak-lajak lebih dah. Saya boleh stop kat situ sebab saya dah pilih X Y berada di sebelah bawah. So rajah saya jawapan saya nanti akan berada di atas X satu Y satu. Uh, Itu mudah lah. Okey. Kita unjurkan ni sampul rajah Ada siapa yang dah cuba ni? Any one of you? Baru buat. ya. Hah? Dah try? Baru. Ah, ha, saya dah minta you starting yang ini ya. Ha, so sekejap lagi cepatlah bila kita habis kelas awak pun dah siap soalan sembilan. Tak payah lagi buat ni sebagai uh, orang kata apa kerja tertangguh. Nampak tak? So, kita hands on. Sebab tu saya minta awak buat uh, yang ini awal. Nanti untuk kelas saya yang berikutnya, langkah yang ini saya akan uh, percepatkanlah. Okey. Kita tunjuk dah lah satu-satu. Uh, macam itulah. Uh, yang awal tu memang lambat sedikit. Bila dah lama-lama, kita dah dah mahir. So, kita dah boleh ringkaskan. Okey, saya dah dapatkan uh, saya punya gambaran di sini. Okey. Uh, kalau in case lah. Okey kita nak gunakan kaedah pelabelan. Boleh tak saya gunakan kaedah pelabelan untuk bagi awak nampak dia lebih jelas? Boleh ke? Saya tanya dulu. Sebab uh, kalau you tak perlu, saya tak nak buat pelabelan. Ha. tu je. Do we still need numbering uh, system there? Perlu tak? <coughs> perlu ke tak? Hello. Duduk je ya? eh? ha, Perlu Boleh, perlu. Ah perlu. Okey, so katalah eh, saya labelkan uh, uh, saya saya letak aja satu, duanya kat sini, tiga di situ. Uh, saya label ikut suka hati yang mana saya rasa saya nampak saya suka, saya label. Okey. So pada pandangan atas kita labelkan itu terlebih dulu. Satu, dua, tiga. Kita tak nak awak serabut sangat dengan numbering. Nampak tak? Bila selesai 1, 2, 3, pergi tengok dekat pandangan hadapan yang di bawah tu. Boleh eh? So, satu saya akan berada di sini. Dua kat sini. Tiga saya di sini. Selesai satu masalah. Nampak tak? Boleh eh? So, saya Pergi pada, saya tak terus label semua, saya nak tunjuk sikit. Sikit demi sedikit. Ha. Tukar sedikit lah colournya. Sikit. Okey, sekarang macam biasa kita akan keluarkan, kita akan gunakan kita punya niat ya, Jangka lukis kita. Okay. Fokus dia adalah nak mencari uh, titik satu, dua dan tiga. Nampak eh. So satu dan dua bila kita buat unjuran. Okey garisan unjuran saya gunakan color difference sikit. Ha ni ya garisan unjuran kita. Ni dia dah dari sini lah. Okey semuanya ada part dia. Ha yang ni kita kena unjurkan lah. Supaya kita lebih faham. Okey titik-titik tu pergi ke mana. Sebab dia adalah basic eh daripada autografik Okey setakat itu. So apa yang perlu kita lakukan adalah kita kena ambil jangka lukis kita ni. Okey kita alihkan dia. Okey saya bagi kecilkan sikit radius. Saya nak ambil ukuran. Ha, ni saya dah tak boleh nak pergi dah. Um, sekejap eh. Saya check sekejap. Okey. Dia lebih kurang uh, jarak yang itu. Tadi saya letak sini. Okey, saya ambil ukuran ke sini eh. Ha ni. Nampak? Ha ni. Nampak eh? saya pergi ke daripada XY saya cucukkan betul-betul di atas line satu sebab saya nak cari satu kan. Saya kena pergi ke line satu dan saya akan dapatkan titik yang bersilang pada XY. So saya cucuk dalam keadaan macam ni saya akan ambilkan jarak tegak daripada XY ke titik satu. Ini adalah jarak dia. Okay eh. Yeah. Nampak ni? Ha, ni saya ambil tadi. Awak tak payahlah nak highlight. Ha, sekejap lagi highlight pula. Okey tak perlulah. Okay padamkan. Okay. so boleh eh. Bila dah boleh ambil balik jangka lukis kita. Jarak kekalkan apa yang awak dapat tadi tu. Kita akan start. Uh, ni lah. Menandakan di mana. Ha, ah, saya nak cari satu kan? So saya akan tanda daripada XY nak pergi ke satu. So ni satu kan? Pergi pada pandangan atas satu line dia kat sini. Nampak eh? So kita akan cucuk kat sini. Okay kita akan start menanda. Sinilah dia. Okay so saya tandakan sikit di situ. Ha, ah, dapat situ. Tak ke tepi sekejap. Okay. Apa yang kita dapat di situ adalah penandaan bagi titik nombor satu kita. Boleh jelas. Saya dapat titik satu. So, saya labelkan dia sebagai satu. Hmm. Tukar Buka color kejap. Okay. Ya ini adalah titik nombor satu. Boleh ya? Eh? Di persilangan itu. Okey, titik dua pula. Titik dua sama juga kaedah dia. Macam yang tadi juga. Hmm, Okay, sama je kaedah dia. Kita cucukkan di x um, <coughs> xy kita. Okay, dan ambil jarak pergi ke 2. Sekejap, saya kecilkan sedikit. Ya. Yeah. Okey, kita akan saya nak pergi situ tak tak muat kan. So saya terpaksa lah Hmm, sekejap, eh. Saya nak ambilkan jarak ni seolah-olah saya cucuk di sini lah Okay saya cucuk kat sini Saya nak alih dia, dia dah tak boleh nak alih So jarak dia lebih kurang Ini kekangan dari segi uh, paparan lah Okay view saya tak boleh Okay saya akan ambil jarak situ Awak faham tak? Uh, maksudnya saya cucukkan di sini Saya akan ambil jarak ni lah Tinggi daripada XY pergi kedua. Ini adalah jarak dia. Okay so kalau saya alih dia lebih kurang ginilah. Sekejap. Uh, dia lebih kurang. Kita ambil ni kita letak dia di situ. Saya tak boleh nak pergi sebab ruang saya dah tak muat. Kalau saya alih dia belah sini. Uh, awak boleh nampak lah. Uh, ni lah. Saya ambil jarak ni. Nampak kelas? Boleh ke? Jarak ni saya ambil dah. Boleh. Boleh. So, saya nak tandakan dua. Ha. Boleh ya? Eh? Awak faham ya? Eh? Kekangan yang pada side saya ni. Okey, pada garisan dua. Ni eh. Kita pergi pada garisan unjuran yang kedua. Cucukkan di situ. Untuk dapatkan ukuran sekejap. Saya bawakan dia pergi ke garisannya. Ni eh. Garisan nombor dua kita. Kita tandakan. Ha, macam tu. Boleh eh, so titik yang ketiga Titik yang ketiga Titik yang ketiga dia berada di sini Nampak ni, atas sini eh Okay, so tadi saya tanda kat bawah je kan Okay, untuk uh, Decide awak eh You sambungkan dia sampai habis lah Sampai ke bawah sini Sebab apa? Sebab apa nak kena sambung sampai ke bawah? Straight line For sure it would be uh, as a perpendicular line kat sini. Kenapa kena dibawa sampai ke bawah? Nak tanya awak. Why? Sebab apa kelas? Hello? Sebab apa perlu garisan ni? Sebab nak ambil jarak nombor 3 tu. Yes. Ha, very good. Sebab kalau tak ada garisan ni tadi, kat mana kita nak cucuk kita punya Uh, titik untuk mendapatkan titik tiga. Kita tahu dah di atas XY tapi kita nak cucuk kat mana. So exactly at this point, at this intersection, dekat persilangan ini yang kita kena cucuk kita punya jangka lukis. Nampak tak? Boleh faham eh? Semua garisan kita bawa lah dia sampai ke satar rujukan kita. Okay, so next kita akan ambil jarak ni. Yeah kita akan alihkan dia ke sini. Seolah-olah kita ambil jarak itu untuk dibawakan pergi ke ni lah. Ketinggian dia yang itu. Boleh kelas eh? Saya dah ambil jarak tu. Nampak eh? Jarak ni. Sama juga dengan jarak yang satu dia tadi. Okey tak apa. Kita bawa pergi ke line unjuran ataupun uh, ni ya. Garisan nombor tiga kita. Cucukkan di sana. Okey, kita nak start menanda pada garisan tiga. Kita tanda. So, kita dah ada titik satu dah ada. Dua pun kita dah ada kat sini lebih kurangnya. Dan tiga pun kita ada. Boleh kelas eh? Okey, titik yang seterusnya. Katalah saya nak pergi pula pada uh, ikut suka je. Ha, ikut suka je. Katalah saya pergi pula pada empat kat sini. Ha, uh, label lebarkan empat, saya lebarkan lima, saya lebarkan enam. Saya ambil dia punya permukaan dulu. Nampak eh? So, pada pandangan atas, kita pun start melabel. empat, uh, duduk kat sini. Okey Enam. Lima boleh eh? sampai ke atas sampai dah terlindung jari hang okey so pada pandangan hadapan pula kita ada titik 4 okey 6 dengan 5 ni dia share boleh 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 faham okey so kita dah ada boleh garisan unjuran 4 5 6 okey good 4 5 6 dah ada so kita keluarkan semula kita punya set drawing kita ya yeah. untuk kita dapatkan uh, uh, ketinggian uh, xy ke titik 4 boleh boleh faham eh so saya cucuk kat situ hopefully still masih dalam border okey ya yeah. uh, saya akan ambil jarak ni sebab saya nak dapat ketinggian uh, daripada satu rujukan xy ke tinggi 4 boleh follow eh okey so yang ini kita akan alihkan dia ke kita cari garisan unjuran empat di sini eh. Okay, so, kita letakkan di empat. Okay, kita start menanda. Calik sikit dah lah. Haa, gitu. Boleh kelas? Boleh eh. So, ini adalah titiknya empat. Okay, sekarang saya nak, nak dapatkan pula uh, ketinggian lima. Okay, so sama juga macam kita buat tadi, jangka lukis, okay. Kita cucukkan di sini, kita dapatkan ketinggian. Kebetulan dia sama kan? So kita just boleh guna semula lah radius yang ini. Just cucukkan dia di lima. Nah, ni cara nak cepatkan lah. 5 okay, lima dapatkan dia punya ketinggian. Pergi pula pada yang ke enam. Saya terus ambil eh sebab radius dia sama kan? Okey, terus saja tanda. Dah dapat. Okay, kita dah dapat titik uh, Kita dapat tanda titik empat Ni titik empat kita Okey titik empat Sekejap kan line dia problem sikit Awak oh, boleh nampak tak Ni titik empat Titik lima dan titik enam Enam Empat. Bila ada line problem tu, dia sangkut lah. <coughs> so, satu, dua, tiga, empat, lima dah siap. Empat, lima, enam. Dah siap. Okay. So, kita proceed lagi. Ini, ini saya uh, tunjukkan awak kaedah labelling eh. Kalau you tak nak label, you nak terus buat pun it's up to you. Doesn't matter. So, enam katalah saya lengkapkan lagi tujuh. Tujuh saya pada pandangan atas dia akan berada kat sini. Nampak? So, tujuh pada pandangan hadapan is sharing with number one. Just jot down. Tulis je. And then tujuh, lapan. Lapan saya kata kat sini. Okay, dia tengah share dengan lima, lapan. Pada pandangan hadapan, lapannya duduk di sini. Ha, kita kenal pasti dulu kedudukan dia di mana. Boleh kelas eh? Okay, kita akan teruskan uh, nak mencari titik. 7. 7 kebetulan tadi sama dengan ketinggian 1. Nampak tak? Uh, so kalau you dah cakap you boleh, uh, orang kata apa boleh uh, make it short lah. You boleh shortcut. Tadi dah guna dah dekat titik 1. Sekarang boleh juga awak guna untuk titik nombor 8. Ah uh, ni cara nak cepat lah. Ukuran dia sama kan? So saya just ambil ni. Nampak tak? Tak payah 2-3 kali nak nak mengukur di sini. Kecuali kalau penandaan awak di sini hmm. tu salah, uh, you kena come to check balik lah. Boleh ya? Eh? Ukuran ni saya akan gunakan juga untuk buat penandaan pada titik 8. Saya akan gunakan garisannya. Nampak eh? Ni garisan ni. Kita cucukkan di X1Y1. Kita ambil lajak sikit. Tandakan. Itu adalah titik 8. Okey. So kita dapat dah lapan. Okay. Lapan uh, sama dengan tujuh eh. So tujuh pun sama. Pergi ke garisan tujuh. Benda yang sama. Uh, laju. Ingat kan tujuh dah buat. Okay. Tujuh dan lapan dah settle. Nampak tak? Bo Boleh faham di situ. Tujuh lapan dah settle. So sekarang ada lagi titik yang berbaki yang tertinggal. Saja saya tinggalkan. Okey yang ini adalah sembilan. Okey. Sepuluh. Jauh eh. Sebelas dan dua belas. Okey. So titik uh, pada pandangan atas dua dengan sembilan kita is sharing. Nampak? Sembilan berada pada bawah sekali. Okey. Sepuluh. Sepuluh pada pandangan hadapan juga di sebelah bawah. Tapi pada pandangan atas Sepuluh kita share dengan angka sepuluh. Sorry, dengan angka empat. Okey, sebelas pada pandangan hadapan duduk di bawah. Pada pandangan atas, dia share dengan angka enam. Okey, ada lagi titik tertinggal. Dua belas. Dua belas kita share pada pandangan atas di sini. Pada pandangan hadapan, dia akan share dengan sebelas. Okey, ada siapa yang tak faham kaedah melabel? Okey, ada ada soalan tak di sini? Boleh faham tak? Boleh kelas? Boleh tak? Hello. Boleh, Boleh faham eh? Okey. Uh, ha? Apa dia? Ah uh... Yang bawah tu pandangan hadapan kan Ya Yang atas tu pandangan yang atas bawah. Tu, kan? Ya uh -uh. You, you kena fahamkan uh. pandangan apa yang Ni eh Yang di bawah ni adalah pH Sekejap Ya eh pH Okey yang ini adalah PA kita Nampak? PA dan PH. Uh. Sebelum kita nak ni, you kena tahu dululah pandangan apa yang disediakan pada kita. Boleh kelas eh? Okey so sekarang ni uh, kita dah habis ke titik berapa kita start tanda tadi. Oh saya tak tak tulis eh. Okey nombor tujuh dah siap. Tujuh dah siap. Lapan juga dah siap. Sekarang kita nak pergi ke sembilan. Nampak tak? Sembilan kita kebetulan dia berada di atas. Ya. Nampak ni? Ni sembilan Dia duduk betul-betul di atas XY So sembilan pada pandangan atas Garisan unjuran dah kita unjurkan So sembilan kita kena kita tandakan Di atas X1Y1 kita ya. Ni akan jadi sembilan Boleh kelas? Boleh eh? Sepuluh kita juga sama Okay Dia adalah hasil dari sini ya. Nampak sepuluh di bawah So kita cari garisan unjuran 10 yang akan ada di sini. Nampak? Di sini. Saya tanda 10. Okay. So kita proceed lagi dengan 11. 11 kita juga berada di sebelah bawah. Kita hanya perlu cari garisan unjuran 11. Di sini. Okay. 12. 12 juga berada di sebelah bawah. Jadi kita pergi je cari garisan unjuran 12. Kita terus tandakan dengan dua belas. Okey. Kita dah lengkap di situ eh. Okey dah habis eh. Okey setakat ini boleh faham? Saya simpan alat. Boleh. Boleh-boleh okay, ikut eh. Yang lain. Seorang je yang cakap boleh. ni. Boleh. Orang lain boleh, dia, eh? Ya? boleh eh. Okey kalau boleh kita tengok pula lah cara kita nak melengkapkan kita punya hasil jawapan. Okey. E uh, pada x1y1 jangan lupa untuk dihitamkan sebab ini merupakan hasil jawapan akhir kita. Awak jangan hanya tinggalkan dia a um, kata apa a uh, uh, tanpa dihitamkan sebab you kata tadi x1y1 dah ada garisan so tak dia hitam. No. We need to. We have to. Okey. So kita check. 9 ada tak dia sambung terus pergi ke 12? Ada. So 9 10 11 12. Uh, at one go. Kita akan lukis garisan lurus di sini. Okey, garisan objek. Ya. Yeah. Start sembilan berakhir di dua belas. Kita tak nak stop sekerat-sekerat garisan tu. Kita tak nak buat macam saya cakap hari tu sembilan sepuluh berganti. Lepas tu sambung pula hari lain. Uh, tak nak. At one go. Okey, we finish at one go. Okey, sekarang ni satu pergi ke lapan tak? Satu saya pergi ke... Satu saya menuju ke tiga. Yes, I need to draw a line there. Uh, satu pergi ke tujuh juga ada. Satu pergi tak uh, daripada tujuh ni dia pergi tak ke lapan juga ada. So we just draw one line until here. Sekali je. Nampak tak? Bo boleh boleh dapat eh cara nak uh, lengkapkan garisan. Okay. So saya pergi pada lapan ni semua pun juga boleh dihitamkan. Okey. Selesai yang itu and then kita tengok pula pada um, mana lagi? Okey ni. Empat. Ni eh empat, lima. Dia sambung tau. Empat pergi ke enam. Lima pergi ke enam. Okey so macam mana cara kita nak sambung? Kita akan sambung. Empat terus menuju ke lima. Tengah-tengah ha, tu ada enam. Kita ha, sambung terus je. At one go. Senafas sahaja. Nampak eh? Apa yang saya buat di sini? Okay, next. Nampak. Uh, du uh, good, good. <laughs> dua pergi ke sembilan. Harap-harap awak fahamlah. Okay, sini. Okay, satu juga pergi ke dua. So, kita continue. Okay. And then, satu pergi ke tiga. Dah ada dua menuju ke tiga. Uh, nampak ni? Dua pergi ke tiga. So... Apa yang perlu kita buat adalah ambil dua, sambungkan dia ketiga Ni kaedah dia lah. Okay, the last one is uh, empat menuju ke sepuluh. So, sambung. Okay. Uh, ada lagi tak? Ada. Uh, ada lagi tak saya tanya? Ada. Okay, tengok eh. Pada pandangan hadapan kita, Okay, kita ada segaris sini. Enam sebelas. Nampak tak? Bila kita tengok uh, serenjang mata kita pada pandangan hadapan, kita akan nampak uh, garisan 6, 11, 5, tu dia duduk dalam satu garisan ataupun coincide, coincident, duduk segaris di situ. Tapi bila pada pandangan tambahan, okay, dia tidak lagi berada pada kedudukan macam PH pada ortografik. Nampak tak? Okay. 6, 11 juga kena di-highlightkan sebagai garisan objek. Ah, di mana 6 11 kita berada ada di sini. Nampak tak? Okey, pada pandangan uh, tambahan kita view-view yang macam ni lah yang kita cuba tonjolkan. Kita cuba nampakkan dia. Boleh faham? Okey. Tak habis, tak selesai lagi ni. Ah, kita masih ada garisan. Uh, katalah soalan awak eh. Dalam soalan awak dia nakkan uh, garisan uh, butiran terlindung perlu ditunjukkan. So kita masih lagi ada garisan terlindung. Yang mana satukah yang akan jadi garisan terlindung kita? Which one? Hmm. Kelas? Yang mana akan jadi garisan terlindung? Gasa nama berapa? Ingat eh, mata kita seolah-olah berada di... Tujuh. Ah, ha, di tujuh. Mata kita macam ni lah lebih kurangnya. Ah, ha, macam tu. Kita tengok ni semua. So, apa yang terlindung kat sana? Tujuh kita adalah terlindung. Bo boleh faham eh? Konsep itu. So, tujuh ni dia ada garisan lagi kat sebelah belakang sana. telah kat situ eh. And then, dia ada lagi. Yang ini kita tak nampak lah. Okay, mungkin ada lagi kat sini yang lah. bawa ke sana. Ha, ni. Yang ni adalah bahagian belakang ni kita tak nampak. Okay, so ada lagi satu titik di sana lah yang saya tak labelkan. Nampak eh? Okay, so awak faham? Tujuh ni adalah ni eh. Tujuh pada garis penjuran di sini. Dia akan menuju ke titik yang paling bawah kat sini. Kita andaikan tujuh ada lagi titik di bawah sana. So dia akan duduk kat sini. So bila kita melukis, dia akan dapat macam ni lah. Ha, saya letak kalau merah. Kita tukarlah. Okay, make it darker. Okay, itu. So, ini adalah jawapan akhir kita lah. Okay, ada soalan setakat itu? So, apa yang kita... Tak uh, ada. kita, tak ada eh, boleh faham eh? Semua boleh eh? Dia ha, ni nampak ni. Ni eh, yang ini permukaan dia berlaku kat sini lah. Okay, kalau kita highlight kan untuk lebih faham sebab kita nak pergi kepada soalan yang lebih mencabar Lepas ni nanti kan Okay so you fahamkan basic dia dulu Okay kalau you faham Okay dia akan ada pada ketiga-tiga view kita Kalau kita perhatikan Dia punya uh, Segitiga memang nampak sama segitiga dia Tapi dia punya jarak satu pergi ketiga tu Dia dah berbeza Dia tak sama macam kat sini Yang ini merupakan jarak ataupun dia punya uh, Bahagian panjang sebenar dia Nampak tak ni jarak sebenar dia. Okay. so you kena fahamkan a uh, apa apa yang dia uh, kehendakilah dalam kita punya a uh, pandangan tambahan ni. Ha ni kalau kita tengok secara biasa. Okay. so inilah dia. Ni eh, yeah, tapi dalam sini dia akan berada di sini. Nampak tak? Dia akan ada lagi ekstra kat sana. Ha uh, so kat pada pandangan yang ini, pandangan hadapan kita nampak ni je. Kita tak nampak lagi surface yang di sebelah belakang sana. Okay. Surface kat sini kita tak nampak. Uh, dia. Tapi dia ada lagi pada pandangan tambahan. Itu adalah extra-extra dia. Yang selebih yang lain-lain tu, dia lebih kurang sama je. Okay. Setakat itu. Ada soalan? Tak ada eh. Kalau tak ada, kita boleh proceed lah. Okay. Kita proceed. Hmm. Okay. Soalan ni adalah soalan yang ke... Nombor berapa eh? Uh. Nombor sepuluh ada ke? Nombor sepuluh, awak ada tak soalan nombor sepuluh? Ada. Ada, dah. boleh tak yang itu? Uh, awak boleh tolong buat yang itu? Boleh eh? Saya boleh. tak pergi for every single. Ha. Uh. Nah, Boleh saya pergi pada nombor sebelas? Boleh. boleh. Ataupun awak dah siapkan? Yang tu duduk lagi. Haa, sebelas eh. Kita pergi sebelas, kita tengoklah. Okey, yang ini melibatkan... Uh... <coughs> Okey, yang ini adalah uh, dua pandangan. Dalam soalan kita pun dia tak ada bagi tahu dekat kita soalan tu adalah... Uh, ada tak dia bagi tahu? Rajah 10 menunjukkan dua pandangan optografik. Dia tak bagi tahu pun dekat kita yang kiri atau kanan tu adalah um, pandangan, hada pandangan, hadapan ataupun sisi. Nampak tak? Dia tak mention. So dalam kaedah yang ini, kita tak boleh nak kata yang ini adalah pandangan tambahan kelebaran ataupun kedalaman. It can be either one. Mana-mana satu. Tak boleh fix pada satu jawapan sahaja. Boleh faham tak yang ini? Sebab kadang, -kadang soalan teori ada yang macam ni eh. Ha, tu yang saya bagi tahu awal tu. Sebab sebab dia satu je dia tak labelkan. Okey so di sini katalah saya uh, katakan uh, objek sebelah kiri dan kanan lah. Okey. So kita akan uh, macam biasa lah keluarkan ni ha. Saya nak check dulu. Okey kalau saya check. okay. Okey. Okay, angle dia dia bagi gitu. Huh? Okay. So, pada awak kena guna uh, dua set square lah. Kalau saya, saya dah boleh terus uh, bawakan kan uh, ni eh. Nak bawa pergi ke mana ni? Haa, oh, soalan dia nak bawa pergi ke mana? Bawa pergi ke sini. Bawa sini. Nampak eh? Sini. Tadi saya dah check. Dia punya uh, bahagian X1, Y1 saya bawakan dia ke pandangan kiri supaya dia berada di sebelah bawah sini. Ha, itu je nak setting dia. Saja nak dapatkan uh, garisan dia, uh, uh, garisan permulaan ni. Itu je. Sekejap. Boleh nampak eh. Uh, ruang saya takat tu je. So saya buat macam tu je lah. Okay kelas boleh eh. Hopefully boleh eh. Okey. Uh, macam biasa juga saya keluarkan balik lah sebab saya punya tu dah hilang. Okey. Katalah ni eh. Saya nak, saya kena check dulu. Betul ke dia 90 darjah? Okey. Bukan lagi, bukan lagi. Ya. Yeah. Okey. Betul eh. Bila macam ni dia betul lah permukaan bahagian sini dengan yang di sini. Bila you letakkan dia memang 90 darjah. 4 awak set square ada di bawah sini. Ha, tu beza dia lah. Ni sebab saya nak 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 guna ni lah. Saya besarkan. Okay. Katalah saya dah nak start melukis saya punya garisan unjuran pada pandangan yang di sebelah kiri. Okay so saya jadikan garisan binaan. Start dari sini lah. Okay. satu persatu. Uh, yang lain awak hands on ke awak tengok je? Hands yes, on. Hello. Hands yes, on. Bagus. Bagus, bagus. Ada masalah you start mana uh, kita boleh detect lah. Sama-sama. Harap-harap yang ni awak dapatkan dululah. Sebab yang ni adalah starting asas. Um, dia tak ada beza banyak pun. Ini je lah dia cara dia. Okay. Setakat ni. Okay. Bawa pergi sana. Okay. Boleh eh? Okay. Sekarang saya nak tanya awak lah. Saya simpan sekejap. Okey, kita dah buat uh, kerja mengunjur daripada pandangan sebelah kiri kita. So, XY kita should be on the left hand side or on the right hand side. Hmm. Kita Lepas kita buat ni, kita nak tentukan kita punya uh, SATA XY pada rajah yang mana? Kelas. Macam mana kiri ke kanan? Kanan. Kanan. Sebab apa tak pilih kiri? Kiri dah penat buat kerja. Ha itu senang nak faham lah. Okey. So kanan you nak start awak um, nak start melukis dia macam mana? You nak letakkan XY di sini ke XY kat tengah ke XY kat belakang ke is up to you. Understand? Okey. So, saya sebelum saya start macam tu, saya akan uh, dapatkan dulu garisan ni lah. Ha, ni garisan yang kena kita buat lah. Okay. Okay. Yang ni kena unjur. Ha, apa yang awak nampak saya buat, itulah yang akan awak lakukan. Dapat eh semua ni? Gambaran ni dapat? Okay. Sekarang saya nak cuba dapatkan uh, pula. Okay. Garisan X, Y. Okay. So X, Y saya pilih di sini. Nampak? Saya boleh je pilih kat belakang sini. Tapi kalau saya pilih kat situ, rajah ni seolah-olah letak di sebelah bawah ni lah. Takut dia uh, overlap dengan rajah yang sedia ada. Nampak tak? Itu antara adjustment yang awak kena fikirkan. You have to justify uh, kat mana nak allocate awak punya hasil jawapan. You boleh choose dekat sini juga X, Y. Nampak? Yeah. Kalau you choose dekat sini bahagian yang uh, ni yeah. uh, rectangle yang ke kecil ni dia akan duduk di sebelah bawah garisan X1, Y1 dan uh, rectangle yang tinggi ni akan berada di side sebelah atas dari X1, Y1. Itu sahaja. Hasil jawapan rupa dia adalah sama yang membezakan dia adalah dari segi kedudukan pandangan tambahan sahaja. Dia akan bermain di sekitar X1, Y1. That's it. Boleh jelas eh? Okay, katalah saya tentukan dia berada di sini. Ya. Okay. Saya tentukan dia di sini. Okay. So, macam mana saya nak labelkan X, uh, X, Y saya? Dekat sini saya ada, kalau tengok dekat sini eh, dia bermula dengan Y dan di uh, sebelah, kanan dia adalah X. So di sini saya nak labelkan dia. Macam mana cara saya nak letakkan X, Y? Di bahagian atas nak letak apa, di bahagian bawah nak letak apa? Anybody can, uh, can answer that? Hmm. Apa saya nak letak? Hello? Apa kita nak letak? Hello class. Nak letak apa? Yang atas nak letak X ke nak letak Y? Hmm. Y. Y, very good. Ha, nah, tu dah faham lah tu. Okay, kita guna konsep hanger, penyangkut kan? Okay, so yang di sini saya akan labelkan dia dengan uh, ni eh, kat sini atas ni adalah Y. Mana pen? Okay, Y. Ni eh, atas ni adalah penandaan bagi Y yang di bawah adalah X kita. Seolah-olah kita angkat tu, bawa pergi ke atas sana. Itu sahaja. Boleh faham eh? Okey, sekarang kaedah um, you nak label ke tak nak label? Saya tanya ni. Sebab kalau you expert, saya tak label. Hmm. Label. Okey. Okay. Apa tak apa. As a um, apa ni yang kata permulaan tak ada masalah. You nak label? Okey, katalah saya labelkan um, Let's say I start from here. Oh, ni label tak ada syarat dia eh. Ikut kita je. You suka kat mana, you label. Okay, empat, lima, enam, tujuh. Katalah saya habiskan bungkah itu. Okay, so pada pandangan, katalah pandangan, um, nak letak pandangan apa kat sini eh. Pandangan, uh, katalah saya bagi nama lah kat dia eh. Saya katakan ya ini adalah pandangan uh, hadapan. Dia kemungkinan boleh jadi apa-apa kan. So saya bagi nama lah. Pandangan hadapan. Yang ini adalah pandangan sisi. Kalau you kata ni sisi ni hadapan pun tak jadi masalah. Okay. Okay pada pandangan hadapan kita. Since tak dah, dah, dah ada nama. So kita bagi nama je lah. Kita katakan yang ini hadapan. Yang ini adalah sisi dia. Ha, ingat eh. Dia tak semestinya macam ni. Satu lagi kata duk pi kata pula saya duk. Cerita ni PHPS tak? Dia boleh jadi PS atau PH ataupun PH ataupun PS. Either one. Okay. Okay. So pada pandangan hadapan saya dah nampak satu dua sampai tujuh. So saya dah boleh labelkan satu is satu is sharing. Okay. And then my number seven. The very bottom here. And then three and four is sharing also. Okay. Our number five and six. Okay. Our five and six also is sharing selesai pada pandangan hadapan. Saya pergi pada pandangan sisi. Tengok eh, sisi. Saya akan labelkan satu. Satu is sharing dengan empat. Ha, tulis tak siap? And then, bottom ada tujuh. Okay. Boleh eh? Tujuh dia share dengan siapa, cik? Ha, dia share dengan lima. Nampak tak? Boleh nampak kelas? Boleh eh? Tiga dan dua. Tiga, dua. Siapa tak boleh level bagi tahu? Enam. Saya selesai setakat itu. Okay. So sekarang saya nak start menanda. So seperti biasa, I need this instrument. Saya perlukan inilah. Awak pun sama. Okay. Kita akan start mengambil. Okay. Kalau ini dah jadi dia punya pH. Ini dah jadi dia punya PS apa yang saya ambil di sini akan jadi dia punya hmm apa jawapan dia is it kelebaran atau is it kedalaman either this two only it cannot be ketinggian either this two answer yang mana satu jadi pilihan hmm saya akan ambil gigi kelebaran nampak ni ha. ke ke apa tak dengar ke, kelebaran. Any other question? Any other answer? Kedalaman. Yes, very good. It cannot be kelebaran. Kelebaran hanya akan ada pada pandangan hadapan. Jika sekiranya kita ambil ukuran pada pandangan hadapan, dia akan jadi sama ada ketinggian tadi ataupun dia uh, dia boleh jadi kelebaran. Tapi kalau kita dah bagi highlight nama dia adalah PS, ukuran yang kita ambil adalah pada PS, dia tak boleh jadi kelebaran. Dia akan hanya ada kedalaman. Sebab kedalaman ni dia datang dari ortografik kita daripada unjuran pandangan atas. Itu adalah kedalaman. Isn't it clear? Boleh? Sambil-sambil ya? tu awak kena fahamkan. Uh, semula lah konsep asas tiga jenis pandangan tambahan. Tak boleh terkeliru, tak boleh tersilap, tak boleh melatah lagi dah. Confirm make sure kena betul-betul awak dapat jawab dengan sebaiknya lah. Jangan salah. Okey eh. Fans yang dah jawab tu okey Ini uh, adalah kedalaman. Kita akan ambil dia kedalaman. Okey. Sekarang kita nak ambil titik satu. Titik satu uh, perlu tak saya gunakan jangka lukis? Sebenarnya tak perlu sebab titik satu kalau kita refer x y kita dia memang dah berada di atas x y. So ingat balik eh. Uh, disebabkan satu titik satu berada di atas x y. So kita hanya perlu pergi ke pandang hadapan. Cari kedudukan titik satu dan cari garisan unjuran dia dan cari x satu y satu dia. Okay. So kita dah jumpa So x1y1 dia adalah di sini. Ah ha, ni adalah titik satu saya. Boleh kelas eh? Boleh eh? Okey. Yang seterusnya saya nak cari titik dua. saya cucuk pada satu xy, ni satah rujukan eh. Sentiasa refer xy panduan kita. Okey, kedudukan ni eh kedalaman. Satu menuju ke dua. Saya ambil ukuran di sini. Saya pergi pada pandangan hadapan, saya tengok garisan unjuran berada di sini. So apa yang perlu kita buat adalah kita bawakan jangka lukis kita ni supaya dia berada di ya. Sekejap, tak boleh pergi situ, kita pergi sini lah. Nampak eh, sekejap eh. Saya terpaksa alihkan kedudukan saya lah kalau awak awak guna yang tajam tu di sebelah XY lah. Boleh faham eh? Ini uh, ni kekangan kekangan saya lah. Bukan masalah awak eh. Okay. Ha, kita akan ambil ukuran tu. Nampak tak? Ukuran ni eh. Bila ambil ukuran ni saya akan tandakan dia di sini. Okay. Tapi awak cucukkan di sini lah. Saya sebab apa tak boleh cucuk? Sebab saya alihkan set square ni dia dah. Uh, dia boleh takat tu. Ha. Huh? Uh, takat tu je tak lepih dah. Awak oh, faham lah eh. So, di sini merupakan titik saya yang kedua. Setakat itu. Boleh ikut lagi, ya? Eh? Satu, dua. Dan kita nak dia. laju sikit. Oh. Uh, sekali lagi. Okey, saya pergi pada yang nombor tiga, boleh tak? Sebab kedudukan uh, dua kita sama dengan uh, tiga. Jadi, saya ambil ni. Sekejap, ya? Eh. Okey pergi pada pandangan sisi kita ni. Saya sekarang nak ambil tiga. Tadi saya dah ambil dua. Sekarang saya nak proceed dengan tiga. Boleh eh. Saya akan ambil ukuran ni. Nampak ni ukuran ni. Sekejap. Panjangkan sedikit tu ha. Okey. Ini ukuran yang saya ambil pada XY kedua tadi. Okey. Sekarang titik yang sama lebih kurang. Kedudukan ataupun kedalaman dia adalah kedalaman yang sama. Jadi saya proceed untuk titik yang ketiga. Boleh tak macam tu? Boleh eh? Hopefully boleh eh? Tadi siapa Zakuan eh? Okay. Boleh kata, boleh. Uh, ha, boleh eh? Okay saya nak proceed dengan ni eh kedalaman daripada XY pergi ke tiga. Sekejap eh, tengah lu. Uh, Okey. okay. Okay so saya pergi pada pandangan hadapan. Okay saya cari titik tiga. Saya cari garisan unjuran. Garisan unjuran dia duduk ada kat sini. So saya bawakan uh, uh, jarak dari jangka lukis tadi yang saya ambil Saya akan letak kat sini Nampak? Okay So saya akan start uh, Sekejap eh Sekejap Saya alis sikit Okay Saya letak dekat unjuran 3 Okay sekejap sikit lagi hmm. Saya letak dekat Oh tak boleh pergi eh kalau gitu. Okey, sini Ini Ni tiga kan? Okey, saya akan start menanda di sini. Sekejap. Ha ni. Saya tak boleh nak bawa dah, saya paksa ambil kat sini lah. Okey. Okey, dia di sini. Tiga saya kat situ. So, where is my tree? My tree is over here. Sekejap. Actually dua tadi tu, uh, tak, saya baiki sekejap jarak dia dah terlari. Ni eh. Okey saya tanda sekejap. Okey dia pun patut berada lebih kurang di sini lah. Ni tadi titiknya dua. Yang ini adalah titik tiga kita. Okey dia, dia sepatutnya uh, kedalaman dia sama. Tadi sebab jangka lukis tu dia dah tak boleh ada ruang dah. So dia terkehel sedikit. Okey titik empat pula. Titik empat kebetulan memang berada di atas XY. So kita tengok aja unjuran. Kita terus tandakan titik empat di sini. <coughs> Boleh kelas eh? Okey saya nak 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 pelaju sikit lah. Okey titik lima juga. Titik lima eh. Dia berada di atas XY. So kita hanya perlu tengok pada pH. Okey, cari titik 5, cari garisan unjuran, duduknya di atas S1, S1. So, kita tanda dengan 5. Okey, so titik yang ke-6. Ha, titik ke ni kita perlu cari. Ha, ni ya. Kita kena dapatkan dia punya kedalaman. Nampak ni? Ni kedalaman dia. Okey. So kita pergi pada pandangan hadapan. Cari titik 6. Cari garisan unjuran. Okey. Pergi pada sini. Dekat X1, Y1. Okey. Kita akan start menanda. Kita akan calik sikit. Haa ah, tu. Lah. Okey. So itu adalah titik kita yang ke enam. Boleh, boleh, boleh follow eh. Okey. Titik yang ke tujuh. Titik tujuh kita duduk kat sini. Nampak ni? Ah, ni pada objek A. So, uh, pada pandangan sisi dia berada di atas XY 7. So pergi pada pandangan hadapan, 7 kita kat sini, cari garisan unjuran dia dan tandakan terus di atas X1. Ni eh, ni adalah 7. Okey, boleh macam gitu? Boleh kelas eh? Boleh tak? Kita dah dah, dah hampir siap yang bahagian depan. Boleh eh? Okey sekarang bahagian uh, uh, permukaan yang belakang pula kita ada 8, 9, 10, 11. <coughs> saya buat yang tu dulu. Dan yang saya nampak di sini adalah 12. Yang dekat sana ada lagi satu titik. Ha, sekejap lagi kita, kita carilah. Okey. So pada pandangan uh, sisi kita. 8 dan 9. Okey 8 is here. Mata awak kena cekat lah. Okay, sebab kita tengok observe bahagian ni. Nampak? Okay. So, 8, 9, okay. 11, 10 is sharing. Nampak? Ni 11. Ini adalah 10 dia. 12. Dia duduk kat bawah. Boleh ke setakat itu? Boleh ya? Eh? Okey, pada pandangan hadapan pula. Pada pandangan hadapan, uh, 8, 8, 9 is sharing. 11, 10 is sharing. Bawah sekali adalah titiknya 12. Okey, saya so, uh, hopefully boleh follow lah eh. Okey, so 9 kita. Okey, macam biasa 9, ni cucuk di sini, Dapatkan jarak sembilan. Jarak sembilan di sini. Ya. Yeah. Ah, ni. Exactly. Ah sembilan di situ. Itu jarak sembilan dia. Ni ya. Eh, ukuran Nampak kelas? Kalau buat label tu mungkin awak nampak sikit lah kan. Okay. And then bawa ni pergi ke sini ya. Boleh tak saya bawakan? Ke tak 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 muat. Sembilan. Ah, ha, dia tak boleh pergi macam tu eh. So saya kena alihkan dia kejap. Tapi awak cucukkan di sebelah yang betul lah. Boleh faham eh. Tu sekejap. Oh dia dah terkeluar daripada. Ah, ha, dia duduk hujung sana. Okay so tak apa kita tandakan sedikit lah. Dia punya tu uh, titik yang ke sembilan ada di sini. So let's say this one is number nine. Bolehkah? Hello. Boleh. Saya so, kita cari yang ke-8. Ha boleh eh. Okey titik yang ke-8 pula. Okey. Sebelum tu boleh saya teruskan untuk titik sepuluh ke? Sebab saya dah ada ukuran ni. Nampak tadi kita ambil sembilan kan? Ukuran yang sama kita gunakan untuk sepuluh juga. Okey. Kita just tak nak uh, ubah kita punya radius. Uh, kita boleh shortcut gitu. Nampak tak? Titik 10 saya nak tandakan kejap lagi. 10 saya berada di sini, di atas line ni. Uh, boleh tak kalau saya tandakan kejap? Okay, saya kena letak pada, uh, tak boleh juga. Uh, tak, tak muat eh. So saya alihkan. Jangka lukis dia besar. Okay, seolah-olah saya cari 10 kat sini. Sekejap kan. Okay, saya ha, Itu ukuran dia. Ini adalah ukuran dia. So penandaan kita <coughs> dia akan jadi di sini lah. Ini adalah sepuluh. Boleh eh, kelas? Yang lukis awak kena terkali lah. Ha, saya sebab tak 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 muat. Okey sepuluh dah ada sekarang saya nak pergi cari titik lapan. Titik lapan cucuk kat sini. Sentiasa kena refer pada X, Y, Y. Okey, ni adalah titik lapan. Lapan saya di sana. Nampak? Saya akan cucuk kat sini sekejap lagi. Saya akan letak kat sini. Dia tak boleh nak pergi situ eh. Okay, sekejap. Mesti tak muat. Okey, kalau tak muat, samalah caranya. Titik 8. Lapan. Okey. Titiknya di situ. Saya akan tanda dia manually. Okey, ini adalah 8. Boleh kelas eh? Uh, 8, 9, 10 dah 11. Okey, titik 11. Okey, kita tengok titik 11 tu. Dia share dengan 8. Nampak tak? Jadi jarak dia adalah daripada XY Ke sini juga adalah sama. So, kita cari 11. 11 duduk di atas line yang 10 tadi. Nampak tu? Okey eh? Boleh follow? So titik dia kalau you cari, sama juga menggunakan jangka lukisnya. Okay, you ambil ukuran uh, di sini semula. Okay, jap. Ni just ulang je. Kalau tak nak ulang, kita boleh make it short lah. Ambil ukuran yang 8 tadi. Carikan ataupun dapatkan titik yang 11. Nampak eh? So macam biasa dia akan ditandakan di sini lah. Atas lain sebelas, cucuk kat sini, ha, dia lebih kurang dapat di sini. Okay, so ini adalah titik yang ke sebelas kita. Okay, titik dua belas. Titik dua belas, kita habiskan eh. Titik dua belas dia ada kat bawah. Nampak tu? So kita kena cari ni lah kat sini. Ambilkan jarak dua belas. Nampak eh? Kita cari titik dua belas tu ada kat mana? Ha, titik dua belas ada kat sini. Nampak? Cari garisan unjuran dekat mana. Okey nak cari garisan unjuran. Ni eh. Yeah. Ha ni So kita tandakan sedikit. Okey. So kita dah dapat 12. Boleh faham tak setakat itu? Hopefully boleh eh. Okey so kita cuba sambungkan hasil jawapan akhir kita. Okay, kita kena refer eh. Uh, satu, satu eh. Ada tak menuju ke empat? Yes, ada. Okay, empat ada pergi ke lima? Ada juga. Nampak tak? Jadi kita boleh tu, uh, terus lukiskan garisan objek di sini. Uh, tu kaedah awak nak refer lah. You boleh tengok. Simpan eh. Okay, uh, boleh refer di sini pada objek A awak. Bo boleh ikut tak? Okay. Dan kita tengok pula dia punya outline dia. Sembilan ada pergi ke sepuluh tak? Ada. Sepuluh ada menuju ke dua belas? Ada. So di sini case dia sama kita boleh sambungkan. Hmm. Dah dapat dah butiran-butiran tu. Nampak tak? Boleh-boleh-boleh-boleh faham tak di sini? Okay. Kalau boleh kita proceed lah. Okay. So lapan, lapan ni eh. Lapan ada pergi ke dua? Ada. Dua ada menuju ke tiga? Ada juga. So di sini awak akan dapat satu garisan. Ni sepatutnya dia segaris lah. Okay ni lah. Ya. Dia menuju ke sini. Nampak eh? Dia pergi ke mana tu? Tiga pergi ke enam. Yes ada. Kena kena check pada you punya objek A. Sentiasa check di sana. Boleh kelas? Boleh ke setakat itu? Boleh. Boleh? Okay good. Okay. Um, dan lagi dan lagi apa lagi? Lapan sembilan, lapan sembilan ada kita sambung, okay? Satu menuju ke dua juga kita sambung, okay? Apa lagi yang ada? Kita ada tiga pergi ke empat, okay? This one, and then apa lagi yang kita ada? Oh kita ada ni. Lima ke enam Nampak tu Okey Dua belas Dua belas dia akan pergi ke sini Sebab titik yang di sini tu tadi Dia punya Kedalaman dia adalah kat sini So dia akan segaris di sini sahaja So kita boleh lukis setakat inilah Dia eh, tak pergi sampai bawah sini eh uh, Sebab bawah sini Dia dah part yang ini nah, Boleh faham tu Bo Boleh jelas tak di situ Okey kita tak habis lagi ni Uh, 10-11 pula. 10-11 kat sini. Akak ada line. Okey, setakat itu faham tak? Boleh ikut tak? Boleh boleh follow lagi ya? Eh? Boleh? Boleh. Boleh ya? Eh? Okay. Uh, sekarang ni katalah saya nak kan awak lukis butiran terlindung. So part mana yang tak nampak? Titik apa yang kena dilukiskan sebagai garisan ataupun butiran yang terlindung? At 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 which point? Hmm. Cepat. Kat mana? Mata That... awak sekarang dia berada di kedudukan seolah-olah uh, macam gini eh a uh, ni mata kita mata ha dia tengok belah sini nampak so apa titik yang dia tak nampak yang duduk jauh dengan dia tu adalah titiknya titik apa titik apa kelas kalau saya bawakan ke garisan ke sini eh uh, pandangan a uh, Ni eh. Yeah. Tujuh. Yeah. Haa ah, titik tujuh baru tu tunjuk acah-acah gitu ha. Dah dapat pun. Okey dia ada lebih kurang di sini lah. Okey yang ini akan menuju ke sana. Yeah. Okey. Dia akan pergi ke sana lah. Boleh eh. Okey di sebelah belakang ni akan ada terlindung. So tujuh pada kita akan dilukiskan sebagai butiran terlindung. Itu jawapan kita. Okay? So, pandangan tambahan apa yang extra yang kita nampak di sini? Okay, cuba kita highlightkan sedikit uh, bagi nak nampak lebih jelas eh. Okay, let's say uh, we, we are having this uh, this part. Okay, ada kat sini. Nampak ni? Supaya awak nampak lebih clear lah. Pada pandangan sisi tak nampak lah. Okay, and then uh, Uh, let's say ini hmm, part yang mana? Sekejap eh. Katalah sini. Okay, kat sini. Okay, so pada pandangan Okay, pada pandangan uh, tambahan kita Part yang saya colorkan dengan color pink ni Dia akan berada di sekitar 4, 3, 5, 6 So dia ada kat sini Nampak ni? Ha ni lah ya. Kalau you perhatikan, di sini kita dapat ketinggian dia dengan dia punya kedalaman. Nampak tak? Kedalaman tak berubah. Ha, ini uh, ini konsep asas dia lah. Kedalaman dia tak berubah. Sebab apa yang kita ambil ukuran menggunakan jangka lukis kita tadi, dia tak akan berubah. Yang berubah adalah dari segi, kalau kita perhatikan di sini eh. Ha, ni Kat sini eh. tinggi dia berubah di mana bila sampai kat pandangan tambahan dia seolah-olah diregangkan diregang sebab apa sebab dia refer pada permukaan condong permukaan condong ni mata kita adalah 90 darjah di sana perpendicular ataupun serenjang um, boleh faham tak di situ apa yang kita nak highlightkan dekat awak kita dapat benda yang sama sebenarnya kedalaman sama yang berbeza adalah ini sebab yang ini ambil daripada mana? Yang ini kita dapatkan hasil dari uh, bahagian condong. Ni lah kat sini. Nampak ni? Ha ni. Garisan ni. Okay. Garisan ni yang saya highlightkan ni. Nampak tak? Boleh faham eh? Sebab tu kita dapatkan dia punya betul-betul panjang sebenar dia supaya ni dia ada kat sini. Jarak sebenar dia. So kita dapatlah bentuk yang sebenar bagi permukaan yang condong di sini. Boleh faham? Yang lain-lain permukaan tu memang kita nampak uh, secara orang kata apa jarak yang berbeza jugalah. Tak sama. Okey tapi kedalaman will remain the same. Kedalaman dia tak akan berubah. Okey boleh faham setakat tu? Yang ni yang kita bawa ke sini. Okey so let's say bahagian ni adalah di sini. Okey pada uh, yang ni kita nampak dia ni lah segaris gitu. Sebab kita nampak bahagian ni adalah pada bahagian uh, atas dia. Pandangan tambahan ni dia nampak ke tiga-tiga view dia. Okey pandangan atas pun nampak sikit. Uh, pandangan uh, hadapan pun nampak sikit. Pandangan sisi dia pun nampak sikit. So bahagian atas yang ini eh. Yang hijau dua ni satu dua dia duduk kat sini satu dua tiga empat ha, Nampak ni ha, ni Dan bahagian ni lapan Okay kita ada titik sebelas ha, Di sini ha, Ini adalah surface dia Nampak dan yang color, Yang bahagian yang selebih tu adalah di sini lah Kita nampak juga part yang ini Nampak ni eh ha, ni. So kita dapat rangkumkan ketiga-tiga pandangan tu pada tanaman tambahan. Tapi dengan ukuran yang lebih sebenar Okey bentuk dia menampakkan bentuk yang sebenar dia Okey ada soalan setakat itu. Saya rasa setakat itu dulu. Okey kalau tak ada masalah apa kita akan berhenti di sini lah. Boleh ya eh? Boleh kelas? Boleh. Boleh. Saya akan stop. Okay, that's it for today. Uh, Seteruskanlah so untuk soalan nombor soalan nombor 12 tolong uh, siapkan. Nanti saya akan sambung. Saya takkan nak pergi 12 lagi.